Saya tahu perkara ini mungkin kedengaran mengejutkan buat anda, tetapi hakikatnya ialah jika anda masih belum mencapai kemakmuran yang anda impikan, itu kerana anda masih terperangkap dalam pembohongan yang telah ditanamkan dalam fikiran anda sejak dahulu. Pembohongan ini bukan sahaja mengehadkan potensi anda, tetapi juga mengekalkan anda di tempat yang sama tanpa kemajuan. Dan yang lebih menyedihkan, Kebanyakan orang tidak menyedari pun bahawa mereka sedang hidup berdasarkan pembohongan ini. Ia sudah tertanam begitu dalam sehinggakan anda mungkin percaya ia adalah kebenaran mutlak. Hari ini, saya akan tunjukkan kepada anda, dengan penuh keyakinan, bagaimana kepercayaan yang salah ini telah mengekalkan anda dalam kemiskinan baik dari segi keuangan mahupun emosi. Saya tahu, anda mungkin sudah biasa mendengar frasa seperti, duit tak tumbuh di pokok. Atau mungkin anda pernah terfikir, saya hanya orang biasa, dari mana saya boleh dapat cukup wang untuk jadi makmur. Inilah yang kebanyakan orang fikirkan. Dan sebab skim mereka terus terperangkap dalam kitaran kekurangan dan kesusahan keuangan. Mereka percaya bahawa wang adalah sesuatu yang sukar diperoleh dan jauh daripada jangkauan mereka. Saya akan beritahu satu rahsia, itu satu pembohongan. Anda mahu tahu kebenaran. Wang itu wujud dalam jumlah yang sangat banyak dan ia sentiasa wujud. Apa yang anda kurang bukanlah wang, tetapi cara berfikir yang betul untuk menarik wang itu ke dalam hidup anda. Tahukah anda bahawa ada orang yang bermula dengan hampir tiada apa-apa tetapi akhirnya membina empayar. Apa yang membezakan mereka dengan anda? Mereka faham bahawa aliran wang bergantung pada cara fikir seseorang. Ia bukan tentang berapa lama anda bekerja, tetapi bagaimana anda berfikir dan bagaimana hubungan anda dengan wang itu sendiri. Biar saya beri satu contoh mudah. Bila anda fikir tentang wang, apa perasaan pertama yang timbul? Takut? Cemas? Kecewa? Ramai orang berasa takut kepada wang kerana mereka dibesarkan dengan kepercayaan bahawa ia susah untuk diperoleh. Ketakutan itu menghalang aliran kemakmuran daripada masuk ke dalam hidup mereka. Mereka menghabiskan hari-hari mereka risau tentang hutang, bel yang perlu dibayar, dan gagal melihat peluang yang berada di sekeliling mereka. Mereka tidak menarik wang, malah menolaknya. Saya faham, anda mungkin terfikir, tapi kalau wang itu banyak, kenapa saya tak nampak pun dalam akaun bank saya? Maka saya tanya anda, apakah hubungan anda dengan wang? Adakah anda mengawalnya dengan penuh ketegangan atau melihatnya sebagai satu tenaga yang boleh membantu hidup anda? Kebanyakan orang tidak sedar bahawa cara kita memperlakukan wang mencerminkan apa yang ia mampu lakukan untuk kita atau sebaliknya. Saya nak kongsikan satu kisah peribadi yang mengubah hidup saya. Pada tahun-tahun awal hidup saya, saya juga percaya bahawa wang itu sukar untuk diperoleh. Saya tenggelam dalam hutang dan rasa seperti takkan mampu keluar daripada situasi itu. Tapi ada sesuatu dalam diri saya mula berubah. Saya sedar bahawa daripada melawan kekurangan, saya perlu tukar cara fikir saya kepada cara yang menarik kemakmuran. Maka saya mula bertindak seolah-olah saya sudah pun hidup dalam kemakmuran yang saya impikan. Saya mula membayangkan hidup saya dalam keadaan kewangan yang stabil dan melihat wang sebagai alat yang boleh membantu saya membawa perubahan bukan hanya dalam hidup saya, tetapi juga dalam hidup orang lain. Dan apa yang berlaku selepas itu? Peluang demi peluang mula muncul. Kemakmuran mengalir masuk ke dalam hidup saya bukan kerana saya bekerja lebih kuat, tetapi kerana saya sejajar dengan pemikiran bahawa wang itu sudah pun tersedia untuk saya. Sekarang anda mungkin bertanya bagaimana saya boleh amalkan ini dalam hidup saya sendiri. Inilah intinya, anda perlu berhenti melihat diri anda sebagai mangsa kepada kekurangan. Wang akan terus kelihatan sukar selagi anda percaya bahawa ia sukar. Tetapi jika anda ubah pemikiran anda, jika anda mula melihat kepada kemungkinan dan keluasan rezeki, dunia akan kelihatan sangat berbeza. Dan wang akan mula mengalih ke arah anda. Kedengarannya mudah, bukan? Tapi percayalah, perubahan kecil dalam cara anda berfikir ini boleh menjadi pembeza antara terus berjuang dan mencapai kejayaan keuangan. Dan saya tidak bercakap tentang perkara kayalan, saya bercakap tentang sesuatu yang benar-benar nyata. Dalam perjalanan hidup saya, saya melihat perkara ini berlaku kepada ramai orang di sekeliling saya. Saya kenal individu yang bermula dengan sifar, tetapi dengan pemikiran yang betul, mereka mula membina kekayaan mereka. Saya bertemu usahawan yang bermula hanya dengan satu idea kecil dan apabila mereka fokus pada mentaliti kemakmuran, mereka berjaya menukar idea itu menjadi satu empayar. Apa yang anda perlu lakukan sekarang sebenarnya sangat mudah. Mulakan dengan melihat wang sebagai satu alat sesuatu yang wujud dengan banyaknya tersedia untuk anda dan boleh membantu anda menjalani kehidupan yang benar-benar anda impikan. Jangan takut lagi untuk menginginkan lebih, untuk mendambakan kekayaan dan kemakmuran. Ia memang boleh dicapai, asalkan anda mengubah cara berfikir anda dan mula bertindak selaras dengan pemikiran itu. Nampak sukar. Saya tahu. Tapi saya di sini untuk menunjukkan kepada anda bahawa ia sememangnya boleh berlaku. Saya juga dahulu hanyalah seorang insan biasa, penuh dengan hutang. Namun saya berjaya mengubah hidup saya dan membina kehidupan yang selama ini saya impikan. Anda juga mampu. Apa yang anda perlukan hanyalah satu langkah pertama, mempercayai bahawa wang bukanlah sesuatu yang sukar dicapai, ia sebenarnya wujud untuk anda jika anda tahu bagaimana untuk menariknya. Sekarang saya ingin anda berhenti sejenak dan fikirkan, apakah hubungan anda dengan wang pada masa ini? Adakah anda merasakan wang sukar diperoleh? Atau adakah anda sudah mula memahami bahawa wang wujud dalam keadaan menimpa, hanya menunggu untuk anda tarik masuk ke dalam hidup anda? Renungkan perkara ini dengan mendalam kerana perubahan bermula dari saat ini. Ini merupakan salah satu pembohongan terbesar yang dipercayai oleh ramai orang. Saya perlukan wang untuk mula menjana lebih banyak wang. Bunyi macam logik, kan? Lagipun, macam mana nak mulakan pelaburan atau perniagaan tanpa modal? Tapi di sinilah rahsianya, anda tidak perlukan sejumlah besar wang untuk mula membina kekayaan. Apa yang anda perlukan sebenarnya adalah cara berfikir yang betul dan keberanian untuk bertindak. Saya tahu apa yang mungkin sedang anda fikirkan sekarang. Ini mustahil. Macam mana saya nak jana duit kalau saya langsung tiada apa-apa untuk mulakan? Biar saya beritahu satu berita baik. Wang bukan satu-satunya sumber yang anda perlukan untuk berjaya. Sebenarnya, jika anda tahu cara menggunakan minda dan masa anda dengan bijak, anda boleh mula mencipta kekayaan walaupun tanpa duit. Ini bukan sekadar teori, ini realiti dan saya akan tunjukkan sebabnya. Apabila anda lihat kisah-kisah kejayaan besar, anda akan dapati ramai antara mereka bermula dengan hampir tiada apa-apa. Contohnya Steve Jobs dan Steve Wozniak. Apabila mereka menubuhkan Apple, mereka hanya bekerja dari sebuah bilik kecil dengan sumber yang sangat terhad. Mereka tidak mempunyai lebih daripada kira-kira rm juta -kira ringgit Malaysia, tetapi mereka mempunyai visi, tujuan dan yang paling penting cara berfikir yang mempercayai bahawa dengan penggunaan masa dan kreativiti yang betul, mereka boleh membina sesuatu yang jauh lebih besar. Mereka bermula dengan hampir tiada apa-apa, tetapi dengan visi yang jelas, mereka berjaya membina salah satu syarikat terbesar di dunia. Sekarang anda mungkin tertanya-tanya, macam mana dengan saya? Apa yang boleh saya lakukan kalau saya tak ada modal? Langkah pertama adalah memahami bahawa modal intelektual dan modal sosial jauh lebih berharga daripada apa yang anda sangkakan. Apabila anda melabur dalam ilmu pengetahuan dan membina hubungan dengan orang lain, anda sebenarnya sedang mencipta asas untuk menjana wang di masa hadapan. Pernahkah anda terfikir berapa nilai sebenar kemahiran dan pengetahuan yang anda miliki? Saya yakin anda mempunyai sesuatu yang berharga untuk ditawarkan kepada dunia, walaupun anda tidak mempunyai wang sekarang. Ia mungkin masa anda, usaha anda, idea anda, atau pengalaman anda. Saya faham, sukar untuk dipercayai bagi ramai orang kerana sejak kecil kita diajar bahawa duit buat duit dan untuk berjaya kita perlu bermula dengan wang yang banyak. Tapi saya ingin kongsikan satu kisah yang mungkin boleh ubah cara anda melihat perkara ini. Beberapa tahun lalu, seorang rakan saya ingin memulakan perniagaan kecil. Dia ada idea, tapi dia tidak ada duit. Jadi apa yang dia buat? Dia tidak menunggu Sebaliknya, dia mula mencari jalan kreatif untuk bermula. Dia gunakan ilmu pengetahuannya, rangkaian kenalannya dan masanya. Dia tawarkan hikmat nasihat percuma kepada beberapa syarikat sebagai pertukaran untuk pengalaman dan pendedahan. Sedikit demi sedikit, dia bina rangkaian hubungan dan berjaya menarik sumber-sumber yang dia perlukan. Dia tidak perlukan lebih daripada kira-kira rm -kira, -kira 300 ringgit Malaysia untuk memulakan, yang penting dia ada keberanian untuk bertindak dengan apa yang dia sudah ada. Kisah ini penting kerana ia menunjukkan bahawa anda tidak perlu menunggu sehingga anda ada semua wang dalam dunia untuk mulakan sesuatu. Anda boleh mula dengan apa yang anda ada sekarang. Mungkin itu hanyalah satu idea kecil, satu kemahiran yang anda kuasai atau masa yang anda boleh luangkan untuk belajar perkara baru. Rahsia kejayaan bukan terletak pada berapa banyak yang anda ada, tetapi pada apa yang anda buat dengan apa yang anda ada. Sekarang, saya cabar anda untuk mula amalkan prinsip ini dalam hidup anda. Fikirkan tentang apa yang anda ada, bukan apa yang anda tidak ada. Apa yang anda boleh lakukan sekarang dengan sumber yang ada di sekeliling anda? Siapa yang boleh membantu anda dalam perjalanan ini? Apa kemahiran yang anda boleh bangunkan untuk menjana pendapatan di masa hadapan? Wang akan mengikuti tindakan kamu, bukan sebaliknya. Apabila kamu mula bertindak, walaupun dengan sumber yang terhad, kamu sebenarnya sedang menggerakkan hukum-hukum alam semesta. Kamu sedang memilih untuk bertindak, bukan menunggu. Dan pada saat itu, peluang mula muncul dalam cara yang tidak disangka. Lagi banyak kamu bertindak, lagi banyak alam semesta mula menyokong kamu. Dan pada ketika inilah kamu akan sedar bahawa wang bukanlah satu-satunya sumber yang diperlukan, tekad dan visi kamu jauh lebih berkuasa. Di sini ada satu perkara penting, rasa takut kerana tidak cukup wang untuk bermula boleh menumpukan kamu. Tetapi aku mahu kamu faham bahawa wang datang kepada mereka yang berani untuk memulakan dengan apa yang mereka sudah ada. Jika kamu tunggu sehingga mempunyai semua modal, kamu mungkin tidak akan pernah bermula. Tindakanlah yang mencipta kelimpahan. Aku tahu, pada permulaan memang mudah untuk rasa cemas dan fikir tiada apa yang akan berlaku. Tetapi aku janji, apabila kamu mula bertindak, pintu-pintu akan mula terbuka. Kamu akan sampai ke satu titik di mana kamu akan bertanya kepada diri sendiri, kenapa aku tidak bermula lebih awal? Wang akan mengikut kamu dan pada saat kamu tidak menyangka, kamu akan berada di tempat yang kamu tak pernah bayangkan. Jadi sekarang, aku mahu cabar kamu untuk ambil satu langkah mudah. Pilih satu idea yang kamu ada, sesuatu yang kamu dah lama mahu lakukan dan mulakan hari ini. Jangan tunggu lagi. Gunakan apa yang kamu sudah ada, masa kamu, pengetahuan kamu atau hubungan kamu dan mulakan bertindak. Kejayaan datang apabila kamu beri diri kamu izin untuk ambil langkah pertama tanpa menunggu saat yang sempurna. Ingat, mulakan dengan apa yang kamu ada dan selebihnya akan datang dengan masa. Salah satu pembohongan terbesar yang pernah diberitahu kepada manusia ialah wang membawa kebahagiaan. Bila kamu dengar ayat itu, apa yang kamu bayangkan? Mungkin kamu fikir tentang gaya hidup mewah, rumah besar, percutian yang menakjubkan dan idea bahawa wang boleh menyelesaikan semua masalah kamu. Tapi izinkan aku beritahu sesuatu yang sangat penting. Wang dengan sendirinya tidak membawa kebahagiaan. Aku tahu ini mungkin mengejutkan, tapi hakikatnya, kebahagiaan sebenar datang daripada kualiti hidup yang kamu cipta dan wang hanyalah alat untuk itu. Izinkan aku kongsikan satu kisah. Jim Carrey, contoh klasik seseorang yang mencapai kemasyhuran kejayaan keuangan dan populariti, pernah percaya bahawa wang akan membuatkan dia bahagia. Dia pernah fikir, jika aku boleh capai ini dan dapat jumlah itu, maka aku akan betul-betul bahagia. Tetapi lama kelamaan dia sedar bahawa walaupun dia telah mencapai kejayaan keuangan, dia masih rasa kosong di dalam. Dia hanya menemui kebahagiaan sebenar apabila dia mula mengikuti minatnya tanpa bergantung sepenuhnya pada idea bahawa wang ialah jawapan kepada segalanya. Dia menyedari bahawa kebahagiaan sejati datang apabila kamu lakukan apa yang kamu cintai, bukan bila kamu terobsesi dengan mengumpul harta benda. Sekarang, cuba kamu fikirkan, pernah tak kamu fikir tentang perkara ini? Adakah kamu benar-benar percaya bahawa kebahagiaan terletak pada wang? Atau mungkinkah ia sesuatu yang jauh lebih mendalam, sesuatu yang hanya boleh ditemui apabila kamu benar-benar terhubung dengan tujuan sebenar hidup kamu. Kamu mungkin fikir aku terlalu idealistik, tetapi percayalah, kajian saintifik dan pengalaman sebenar daripada orang di seluruh dunia membuktikan bahawa kebahagiaan sebenar bukan datang daripada kekayaan. Ia datang daripada cara kamu melihat kehidupan, daripada bagaimana kamu rasa tentang tujuan kamu, kerja kamu, dan impak kamu kepada orang di sekeliling kamu. Apabila kamu mula sedar bahawa kebahagiaan tidak terletak pada benda yang kamu beli, tetapi pada bagaimana kamu rasa setiap hari, pada apa yang kamu mampu sumbangkan kepada orang lain dan pada ketenangan yang kamu rasa di dalam diri, pada saat itu wang mula membawa makna yang lebih dalam. Ia bukan lagi satu matlamat, tetapi alat untuk membantu kamu hidup kehidupan yang kamu inginkan, melakukan lebih banyak perkara yang kamu cintai dan menyampaikan mesej kamu kepada lebih ramai orang. Jadi, apa yang kamu akan buat sekarang? Adakah kamu akan terus mengejar kebahagiaan melalui pengumpulan kekayaan, atau kamu akan mula fokus pada apa yang benar-benar penting, pada apa yang membuatkan kamu rasa penuh dari dalam? Aku mahu kamu tanya diri kamu, apa yang betul-betul buat aku bahagia? Bila kamu temui jawapan itu, kamu akan sedar bahawa kebahagiaan sejati itu sudah pun wujud dalam diri kamu dan wang hanyalah kesan sampingan daripadanya. Kebahagiaan yang sebenar tak boleh dibeli, sebab itu kamu tak patut biarkan wang menjadi tujuan akhir hidup kamu. Ia hanyalah satu alat untuk membawa kamu kepada apa yang benar-benar penting, pemenuhan diri kamu, kedamaian dalam jiwa dan kesan positif yang kamu tinggalkan dalam dunia ini. Apabila anda benar-benar memahami perkara ini, anda akan mendapati diri anda sedang berjalan di laluan yang luas menuju kemakmuran bukan sahaja dari segi keuangan, tetapi juga secara emosi dan rohani. Salah satu kepercayaan yang paling menyekat dalam dunia keuangan dan pencapaian peribadi ialah, anda tidak boleh menjana wang dengan melakukan perkara yang anda cintai. Berapa kali anda telah mendengar ayat ini? Berapa kali anda merasakan terpaksa melepaskan impian dan minat anda kerana seseorang memberitahu anda bahawa anda perlu memilih sesuatu yang realistik untuk mencapai kejayaan keuangan? Izinkan saya memberitahu anda satu kebenaran dan mungkin ia akan mengejutkan anda, itu adalah satu pembohongan. Anda memang boleh menjana pendapatan dengan melakukan perkara yang anda sukai. Malah, perkara yang anda suka skim yang akan membawa anda ke arah kejayaan kewangan yang sebenar. Mungkin anda tertanya-tanya sekarang, tapi kalau saya buat apa yang saya suka, bagaimana saya nak dapat duit yang cukup? Adakah orang benar-benar akan bayar saya untuk perkara yang saya suka lakukan? Saya faham ketakutan itu, saya sendiri pernah mengalaminya. Selama bertahun-tahun saya diberitahu bahawa satu-satunya cara untuk mencapai kestabilan kewangan ialah bekerja dalam bidang yang praktikal yang boleh memberi gaji tetap dan bahawa minat saya hanyalah mimpi kosong. Tapi hakikatnya ialah apabila anda melakukan apa yang anda cintai, anda menjadi jauh lebih bernilai kepada dunia sekeliling. Rahsianya adalah mengetahui bagaimana untuk menyelaraskan minat anda dengan nilai yang anda boleh berikan kepada orang lain. Kebanyakan orang menghabiskan hidup mereka mencari sesuatu yang membuatkan mereka rasa hidup, tetapi akhirnya terperangkap dalam pekerjaan yang mereka tidak suka dan kerjaya yang tidak menyentuh hati mereka. Inilah yang mencipta kitaran ketidakpuasan dan kehidupan yang biasa-biasa. Sekarang bayangkan sebaliknya, apa yang berlaku apabila anda mula mengikuti apa yang benar-benar anda cintai. Bukan sahaja wang yang datang, tetapi juga komitmen, semangat tujuan dan semestinya, kejayaan keuangan. Apabila anda cintakan apa yang anda lakukan, secara semula jadi anda akan sanggup melaburkan masa, tenaga dan kreativiti. Ini pula membuka peluang untuk berkembang kerana anda menjadi sangat mahir dalam apa yang anda lakukan. Kejayaan adalah hasil langsung daripada melakukan sesuatu yang anda cintai. Ambil contoh Steve Jobs. Dia tidak mengasaskan Apple semata-mata untuk menjana wang. Dia melakukannya kerana dia sangat meminati teknologi dan ingin mencipta produk yang boleh mengubah dunia. Apabila dia mengikuti minatnya, dia bukan sahaja merevolusikan dunia teknologi, tetapi juga menjadi salah seorang individu terkaya di dunia dengan kekayaan melebihi sekitar 120 bilion ringgit Malaysia. Dia melakukan apa yang dia sukai dan menjadikannya sebuah empayar kewangan. Dan dia bukan satu-satunya. Tokoh-tokoh terkenal seperti Oprah Winfrey dan Richard Branson juga mengikuti minat mereka dan dalam perjalanan itu, membina perniagaan yang kini bernilai lebih daripada 20 bilion ringgit Malaysia. Mereka faham bahawa wang akan datang selepas tujuan dan minat. Contoh lain yang jelas ialah dalam dunia masakan. Dahulu, jika anda suka memasak, ia hanyalah satu hobi peribadi. Tapi hari ini, chef terkenal seperti Gordon Ramsay telah membina empayar hasil daripada kecintaannya terhadap makanan. Mereka bermula dengan memasak kerana minat dan kini menjana lebih daripada 5 bilion ringgit Malaysia melalui restoran mereka, rancangan TV dan aplikasi masakan. Jadi jika mereka boleh berjaya, anda juga boleh. Kuncinya ialah memahami bahawa minat anda ialah satu potensi perniagaan. Sekarang, izinkan saya berikan satu latihan mudah. Berhenti seketika dan fikirkan, apakah perkara yang anda suka lakukan tetapi anda fikir tidak boleh dijadikan sumber pendapatan? Apakah perkara yang sanggup anda lakukan secara percuma kerana anda benar-benar menyukainya? Skim tanda pertama bahawa anda boleh menukarkannya menjadi perniagaan yang menguntungkan. Apa yang anda perlukan sekarang ialah mengubah cara pemikiran anda tentang bagaimana untuk menjana pendapatan. Jika anda faham bahawa melakukan apa yang anda suka bukan sahaja mungkin, malah penting untuk mencapai kemakmuran sejati, anda akan mula mencipta peluang-peluang perniagaan baharu yang mungkin jauh lebih menguntungkan daripada mana-mana kerja tradisional yang pernah anda lakukan. Dan sekarang, saya mahu mencabar anda. Selama 30 hari Mulakan untuk memberi lebih banyak masa kepada apa yang anda sukai, sama ada memasak, menulis, mengajar, melukis, mencipta kandungan, atau apa sahaja. Gunakan pengetahuan dan kemahiran anda dan perhatikan bagaimana peluang mula muncul. Wang akan mula mengalih kepada anda apabila anda komited untuk mengikut minat anda. Jangan sesekali memandang rendah kuasa melakukan apa yang anda cintai. Jangan berpuas hati dengan kehidupan yang biasa. Percayalah bahawa anda boleh menjadikan minat anda sebagai satu perniagaan yang menguntungkan dan dalam proses itu, capai kebebasan kewangan yang sebenar. Ini adalah salah satu pembohongan terbesar yang pernah diajarkan oleh masyarakat. Bekerja keras dan anda akan berjaya. Anda mungkin pernah dengar perkara ini sebelum ini, bukan? Saya sendiri telah mendengarnya beribu-ribu kali semasa membesar. Idea bahawa jika kita bekerja lebih lama, Mendorong diri ke tahap maksimum, skim kunci kejayaan. Tapi sekarang saya nak beritahu anda sesuatu yang sangat penting dan saya mahu anda betul-betul fokus. Bukan jumlah kerja anda yang akan menentukan kejayaan anda. Kejayaan bukan datang daripada pengorbanan tanpa henti atau berjaga siang dan malam tanpa rehat. Apa yang akan menentukan kejayaan anda ialah sejauh mana kebijaksanaan anda dalam bekerja. Sejauh mana anda jelas tentang matlamat anda dan paling utama sejauh mana kerja anda selaras dengan tujuan hidup anda. Anda mungkin sedang berfikir, "Tapi Bob, kalau saya tak bekerja keras, macam mana saya nak capai impian saya?" Bukankah saya perlu lebih berusaha? Saya faham keraguan itu sebab kepercayaan seperti ini telah tertanam dalam minda kita sejak kecil. Tapi inilah rahsianya, Pemikiran bahawa kejayaan hanya datang melalui kerja keras semata-mata adalah kepercayaan lama yang mengehadkan potensi sebenar anda. Apa yang anda perlukan sebenarnya ialah bekerja secara bijak dan seiring dengan apa yang anda benar-benar inginkan dalam hidup. Ramai orang beranggapan bahawa kejayaan itu bermakna letih dan terpaksa berhempas pulas, tapi hakikatnya kejayaan datang bila anda belajar bekerja dengan lebih cekap, dengan lebih jelas dan dengan lebih fokus. Saya tak kata anda tak perlu bekerja keras, tetapi saya kata anda perlu jadi lebih strategik dalam cara anda bekerja. Bila anda tahu dengan tepat apa yang anda mahu capai dan anda susun satu pelan bijak untuk ke arah itu, anda akan sampai lebih cepat daripada orang lain yang hanya berkorban tanpa hala tuju. Salah satu contoh terbaik orang yang faham falsafah ini ialah Warren Buffett. Dia selalu bercakap tentang betapa pentingnya melaburkan masa untuk belajar dan menambah ilmu agar kita dapat membuat keputusan yang lebih bijak bukan sekadar bekerja tanpa henti. Buffett melabur dalam ilmu pengetahuan dan hasil pelaburan itu membawa pulangan hampir sebanyak 180 bilion ringgit Malaysia, jauh lebih banyak daripada apa yang diperoleh oleh mereka yang hanya tahu bekerja keras tanpa berhenti. Dan hakikatnya dia tak bekerja lebih lama daripada kebanyakan orang, dia cuma bekerja dengan lebih strategik. Sekarang anda mungkin sedang berfikir, "Tapi Bob, bukankah lebih baik kalau saya jadi lebih produktif dan bekerja lebih banyak?" Jadi biar saya balas dengan satu soalan. Pernah tak anda perasan bahawa orang yang paling produktif bukanlah orang yang bekerja paling banyak, tapi mereka yang fokus pada tugasan yang betul-betul memberikan hasil? Kuncinya ialah bekerja dengan tujuan, dengan bijak dan dengan tumpuan, bukan semata-mata tambah masa bekerja. Nak tahu macam mana nak praktikan semua ni? Ini nasihat saya, mula fokus pada perkara yang betul-betul penting, bukan hanya pada perkara yang kelihatan mendesak. Saya tahu kadang-kadang anda rasa sangat sibuk dengan jadual penuh dan banyak tanggungjawab. Tapi menjadi sibuk tak sama dengan menjadi produktif. Ia seperti kisah lelaki yang menghabiskan sepanjang hari menebang pokok, tapi tak pernah berhenti sekejap pun untuk mengasah kapaknya. Dia bekerja keras, tapi dia tak bekerja dengan cekap. Kalau dia berhenti seketika untuk asah kapak, dia boleh tebang lebih banyak pokok dalam masa yang lebih singkat. Jadi, mula bekerja dengan strategi yang lebih jelas dan fokus kepada apa yang betul-betul akan bawa anda kepada kejayaan. Kejayaan datang bila anda ada visi yang jelas tentang apa yang anda nak capai dan satu strategi khusus untuk mencapainya. Ramai yang gagal sebab mereka sendiri tak tahu apa sebenarnya yang mereka kejar. Mereka cuma tahu yang mereka nak berjaya, tapi mereka tak pernah berhenti untuk betul-betul tentukan apakah maksud kejayaan bagi mereka. Jadi sekarang saya cabar anda, berhenti sejenak dan tulis apa maksud kejayaan bagi anda. Dengan jelas dan jujur. Apa yang anda nak capai? Apa tujuan hidup anda? Apabila anda mula nampak dengan jelas, anda akan mula bekerja dengan jauh lebih berkesan sebab anda tahu apa yang benar-benar penting. Dan inilah rahsia sebenarnya. Bila anda belajar bekerja dengan strategi dan dengan kejelasan, kejayaan akan mula muncul. Ia bukan tentang berapa banyak masa anda bekerja tapi tentang bagaimana anda menggunakan masa dan tenaga anda. Bila kerja anda selaras dengan matlamat dan tujuan anda, kejayaan akan mengalih dengan sendiri. Ingat, fokus, strategi dan kejelasan akan membawa anda lebih jauh daripada usaha tanpa arah yang berterusan. Dan sekarang, saya mahu cabar anda. Untuk 30 hari akan datang, luangkan masa setiap hari untuk tumpukan perhatian kepada perkara yang betul-betul penting yang benar-benar akan bawa anda ke arah kejayaan ia bukan tentang bekerja lebih keras tetapi bekerja dengan lebih bijak kalau anda ikut pendekatan ini anda akan lihat perubahan besar dalam tahap produktiviti anda dan yang lebih penting pada hasil yang anda capai rahsianya bukan pada keletihan tetapi pada kerja yang penuh makna bijak dan terarah Apabila anda mula bertindak mengikut arah ini, kejayaan akan datang secara semula jadi. Kejayaan sebenar bukan hanya datang daripada usaha yang berterusan atau kerja keras semata-mata. Kejayaan yang tulen lahir daripada cara anda mengarahkan tenaga dan pemikiran anda kepada perkara yang benar-benar penting dalam hidup anda. Jika anda mengubah pendekatan anda, mula bekerja dengan lebih bijak, lebih fokus dan selaras dengan apa yang anda cintai. Anda akan lihat bahawa wang dan kemakmuran mula mengikut anda tanpa paksaan. Bayangkan seseorang yang hanya mengubah cara berfikirnya dan bukannya mengejar peluang, dia mula menariknya masuk ke dalam hidup. Semua ini berlaku kerana dia memilih untuk melakukan apa yang dia cintai dan sejajar dengan nilai-nilai hidupnya. Sekarang tibalah masa untuk anda naik setapak lagi dalam tangga kebijaksanaan dan perkembangan diri. Dalam video seterusnya, anda akan melangkah lebih jauh dan menjadi satu peratus lebih baik daripada siapa diri anda sekarang. Saya amat bersyukur kerana anda ada di sini dan kerana anda memberi diri anda peluang untuk berkembang. Saya tunggu anda dalam video yang seterusnya.